Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ini 20 Mei, seperti yang dijanjikan, kita nak buat sikit tutorial pemasangan cam dan juga manual tensioner untuk Y15. V1 dan V2 sama. Okey. Ini peralatan yang diperlukan. Okey. Antara alatan yang diperlukan adalah cam ESR 1, tensioner tak kisah apa brand, gun kecil, ratchet T10, T12, screwdriver, coupling 10-12, common ring, screwdriver. Okey. So ini peralatan ya. Pastikan sediakan peralatan ni, jangan tak ada benda ni hampa pergi buka buat jam. Kita nak mula proses buka. Okey. So nampak dekat situ, bila dah lama-lama kena karat apa semua, sebab screwdriver ni pun tak boleh. So Pak Leh pembek lagi satu special tool, mata impact ni dia bagi tekanan yang lebih kuat lah. Nampak. Ok, ini proses nak buka cover. Okay, satu skru Allen key kat depan. Okay, tengok. Macam Pak Leh ni, dia dah kira kategori mahir. Nampak skru semua dia kemas kat situ. Okay, ni Allen key bawah ni satu. Okay, dia dah kategori mahir. Okay, dia tahu dah kat mana. Dia tahu dah kat mana. Okay, dan cover pun terbuka. Okay, so kita buka cover sebelah kanan juga. Sebab apa kita nak buka ayah apa semua. Okey. Nah, sama ni Allen key di atas. Okey. Dan jangan lupa bila hampa dah tarik cover tu, nanti akan ada soket untuk signal. Okey, jangan dah rentak-rentak cover tu, hampa lupa cabut soket signal. Okey, lepas tu hampa boleh tengok macam mana Pak Leh buat je. Skru semua tak hilang, sebab apa dia simpan skru tersebut. So tak ada lah isu lebih skru. Okey, proses nak buka barang-barang tepi untuk start buka cam lah. First kali buka tapak radiator dengan skru. Tapak tangki spare lah. Nah, dengan tapak skru atas radiator tu. Okey. Okey. Lepas tu kita riliskan clutch cable. Tu Pak Leh dengar rilis clutch cable. Okay. Gunakan common ring lah. Saya 12. Pak Leh rilis. Okay, sekarang ni tengok Pak Leh nak drain air coolant. Okay, nak drain air coolant. So bagi yang jenis memang buat kerja kemas macam Pak Leh ni, apa tengok dia punya botol tu, walaupun cara kampung, botol FNN sirap, tapi nampak dia bocorong semua siap. Okey. So air coolant apa, jimat tak gaduh, tukar baru. Okey. Kadang-kadang tu ada yang duk tanya saya, bang macam apa coolant tak masuk bang, kedai ni semua tukar coolant. Okey, so sekarang ni macam apa nak kena tukar coolant, sedangkan coolant tu tak rosak, baru kan, kita boleh tadah. Okey, so proses menadah coolant. Okey, settle proses menadah coolant. So sekarang ni kita nak buka hose-hose yang berkaitan di area water pump, itu breeder hose, lepas tu water pump hose. Okey, benda-benda yang ada di area water pump tu semua hampa kena cabut keluar. Breeder hose apa semua kena cabut lah. Okay. Macam klip ni apa semua, nak buka dengan nak pasang, pastikan selepas pasang tu letakkan sikit silikon gum kan. Silikon gum, kita letak sikit silikon gum untuk dia tight balik lah. And, nak pasang klip ni jangan terlalu kuat, jangan terlalu longgar. Okay, sebab benda ni apa, dia boleh bocok lah nanti. Okay. Okay, so now nak mudah kerja pakai T10.
kita start buka kawasan water pump. Okey. Dia ada 1 2 3 4 5 6 6 biji skru kan. Buka 3. Buka 3 saja. Okey. Dia ada 6 tapi kita buka 3 saja. Okey. Bila kita buka 3 tu yang dalam video saya tunjuk ni, hampa dah boleh nampak dia punya camshaft. Okey, kita tengok ni. Okey, nampak. Okey, dah nampak camshaft. Okey. Okey, so now nak buka camshaft kita kena ambil dengan marking ah. Okey, dekat sini maksudnya hampa kena ada kemahiran sikit untuk baca marking tu. Top dead center dengan bottom dead center. Kan. Dia kena baca dia punya marking. So sekarang ni Pak Leh tengah tengok pada dalam tu. Ini dia punya marking. Okey, ini dia punya marking. Tu putih-putih. So dalam ni memang tak nampak kot, susah nak nampak kan. So yang ni mungkin hangpa boleh tengok dalam video-video yang lebih detail lah. Okey. Tapi ni dia dah tanda putih. Di bawah ni tanda warna kuning, putih juga. Okey, baik. Okey, now kita nak buka cam. Saya tak pasti lah kalau kata hangpa nak buat di rumah, hangpa tak ada air gun ni, saya tak tahu macam mana hangpa nak buat. So tengok Pak Leh, dia lock. Okey, dia lock. Then okay, dia buka. Right, so marking pun tak berubah. Okey, yang ni penting lah. Marking kalau setakat lari satu gigi tak ada masalah, motor lembab. Tapi kalau hangpa pasang lari banyak gigi, rosak enjin. Okey. So now kita nak buka hydraulic tensioner. Sebab nak bagi kendok timing chain nak balik. Nak bagi kendok timing chain. So baru kita boleh keluarkan cam. Okay. Proses nak buka hydraulic tensioner, just buka saja then angkat keluar. So dia ambil masa sikit sebab dia sempit, terpaksa pakai common ring common ring 10 lah. Okey, tengok Pak Leh ambil masa dekat 2 minit lebih kot nak buka skru ni sebab apa, dia sempit. Itu tengok dia ada spring ah. So agak sukar sikit lah proses buka tu. Tapi selalunya Pak Leh akan settle jauh-jauh ni dalam tempoh berapa lama leh agak-agak selalu. Siap pasang mama selalunya. Tak sampai setengah jam lah kalau Pak Leh tak ada masalah, tak ada gangguan apa-apa daripada lain, boleh siap lah. Kita tengok. Tapi kena ingat lah, video ni bukan saya nak suruh hampa boleh buat di rumah ke apa ke. Sekadar perkongsian ilmu, so hampa bila pergi kedai boleh kot-kot lah. Orang suruh tukar ni, tukar ni, hampa boleh tahu lah. Tak perlu pun sebenarnya. Tapi kalau kata hampa nak ambil video ni sebagai pedoman untuk hampa buat di rumah pun boleh, tak ada masalah. Okay. Pak Leh pun apa berkongsi ilmu, saya sendiri pun berkongsi ilmu. Right, so bila dah buka, okay, dalam tu tak ada apa, jangan takut, dia takkan tendang keluar apa-apa benda. Okay, faham ah? Okay, now kita nak buka rantai kecil. Okay, rantai kecil. Okey, rantai kecil ni paling kena jaga sebab apa? Takut dia jatuh bawah Pak Leh. Tu Pak Leh akan tok tepi tu. So dia nak buka benda-benda apa semua dia pegang benda tu. Takut rantai kecil dia jatuh. Okey, now sekarang nak buka keluar cam. Okey, pakai T10 kot kan? T10. T8. Okey, T8 untuk keluarkan cam punya penahan cam lah, tak mahu bagi cam tercabut. Okey, nampak rantai kecil Pak Leh masih sidai kawasan tu. Kalau hampa takut mungkin hampa boleh ikat dengan apa-apa benda, kabel tie ke apa benda lah. Alright. So now Pak Leh nak bawa keluar cam, tengok dia tarik macam tu lah keluar. Okey, so bearing cam. Tunjuk kepada Leh bearing cam. Tu bearing cam ni ada setengah orang lepa akan suruh beli baru lah apalah, sebenarnya terpulang lah nak beli baru pun boleh. Nak pakai balik boleh tengok Pak Leh. O-ring semua dia buka pelan-pelan. Boleh pakai balik. Tak ada masalah. Sebab apa Pak Leh dia duk buat injil lagi besar pada ni. So tak ada isu pun untuk pakai balik benda-benda yang tak rosak dia lah. Okay, so now Pak Leh nak bawa keluar bearing asal daripada
cam original. Okey. So dia gunakan vice untuk ketuk keluar. Okey, tengok dia cara balik. Ha, nampak. Ha. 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 Okey, ngam dah keluar dah bearing. Okey. Tunjuk dia boleh bearing tu. Masih berfungsi elok. Tunjuk dia. Ha, nampak tak ada bunyi apa. Ini saya nak tunjuk beza cam original, ini cam original, ini cam ESR1. Okey, so beza dia tengok dekat dia punya leaf dia. Lebih gemuk ah. Ha, kalau cam G1 pun lebih kurang macam ni, CMS1 pun lebih kurang macam ni. Beza dia mungkin berapa M je kot kan, kecil je kan. Alright. Okay, ni proses nak pasang balik bearing kepada cam ESR1. Okay, tengok pakai pasang. Nampak. Okay. Right. Kita tengok hasil dia. Tunjuk boleh. Okey. Cara nak ketuk berapa banyak tu saya tak pastilah sebab Pak Leh dia memang dah expert. Pasang balik cam ESA tu, tengok tu barang lama Pak Leh akan simpan balik semua, bagi balik kat bos semua. Okey, so dia pasang o-ring semua, dia pasang balik. Okey. Yang ni perlukan sikit kemahiran lah. Sebab apa satgi nak ambil marking. Nampak. Oh, dia tolokkan tangannya. Berapa tekanan nak tolok tu apa semua, hampa kena main menutup kat balai. Berapa tekanan kunci apa semua, hampa kena ni lah. Okey, sebelum kena kecam, macam hampa kata katok dengan hammer tu nak kena press dah apa ke, bearing saya besar siput je pun, tak ada masalah pun. Kami duduk pasang bearing lagi besar pun tak ada masalah. Memang ketuk je pun. Kalau kata nak press, kita ada mesin press kat bengkel pun boleh kalau hampa rasa seronok nak tengok pakai press. Tapi benda-benda ni semua banyak mitos lah. Okay, so kita boleh nak pasang cam punya holder. Okay, nampak. Rantai kecil berhati-hati. Rantai kecil nampak. Rantai kecil tak bergerak-gerak berhati-hati. Okay, rantai kecil ni kalau jatuh sakit nampak. Sakit kulit. Sakit kulit. Jangan berjatuh rantai kecil. Pak Leh nak pasang balik cam gear. Okay, mungkin nak macam ni. Saya buat video pun tak mahu ganggu Pak Leh punya keselesaan buat kerja. So terpaksa ambil macam ni lah. Jangan kata awak tak close up apa semua kan. Ni dah rapat dah ni. Takut lagi Pak Leh suruh saya masuk piduk dalam apa? Dalam engine tu. Okay, kita tengok yang ni proses yang memerlukan kemahiran sikit lah. Nak masukkan cam gear dan juga lock dia serta marking. Tengok. Marking ngam lah Pak Leh. Nampak betapa expert dia. Tu dia tu. Dia bubuh-bubuh tu kau sini lah. Masuk tu dia marking. Okay, ni dia nak kunci dia lah. Okey, ni proses nak ikat cam ah. Okey, kita tengok. Sekali lagi Pak Leh menggunakan air gun. Okey, tekanan dia nampak dia adjust. Saya tak tahu bagi number ni. Lepas tu dia akan lock dulu. Dan dia akan okey, nampak. Secukup rasa Pak Leh. Okey, ngam. Okey, pemasangan manual tensioner. Okay, manual tensioner ni pun ada yang setengah mitos. Ya, brand tu tak boleh pakai, brand ni tak boleh pakai. Tak ada benda pun sebenarnya. Okey, janji manual tensioner. Okey, janji manual tensioner tu boleh kan? Tak ada cerita benda tu okey, benda ni boleh laju, tak ada. Banyak sangat mitos. Okey. So kita ambil balik bracket dia semua macam ni Pak Leh tengah buat tu. Okey, letak. Pasang dulu. Pasang dulu. Okey, kita dah pasang lagi. Nak pasang skru tu sempit, kita bagi Pak Leh buat dulu. Kita sambung balik. Okey, tengah pasang adjuster tensioner. Okey, skru lock dia kiri kanan dia dah pasang. So ini adjuster dia lah. So adjuster ni pun sebenarnya nak pasang boleh pasang tu, tapi
bila kita nak lock dia tu, ha, nak lock tu yang perlukan sedikit kemahiran lah. Nak tahu chain tu cekap sangat ke, kenok ke. Nampak? Sebab Pak Leh dia kategori expert dah. So dia pun menggunakan tool-tool yang agak ni lah, yang agak lain macam sikit lah. Sukatan dia pun cakap lah, ingat tak ada masalah boleh no, berapa tu biji lah kita pasang kan, tak ada masalah. Ini kereta pun dia pasang tak ada masalah. Ini kan enjin satu piston. So jangan kecam lah. Pukul apa tengok mereka ada pakai special tool macam apa, macam apa terbih ke, macam apa ke, jangan kecam. Ni kita bengkel kat Mentampuh lah, duduk dalam kampung buah parit lah. Proses nak pasang balik semua cover-cover, okay, reverse lah eh. Okay, benda apa yang hampa dah pasang, so dia reverse pasang balik semua. Okay, so yang ni dia punya water pump yang lock lah kan. Okay, yang ni kena bagi letak betul-betul bagi dia boleh ni. Kalau tak kena, dia tak boleh masuk. Ataupun takut kalau dia apa, dia ni boleh water pump tak jalan lah. Tapi tengok lah Pak Leh, dua kali ya dia adjust. Masuk. Ha, nampak ini pentingnya skru bila hampa kumpul. Ha, nampak 3 biji skru. Okey, 3 biji skru pasang balik semua. Okey, nampak. Bak ha, ambil gambar aku. Okey, ini proses pasang water pump. Dia punya kekuatan pun kena tahu lah, takut dia bocor kan, sebab dia seal eh, seal layak eh. Tersilap pasang eh, dia ni. Okay, now kita lap-lap balik, bagi proses. Lepas tu kita pasang balik lah hose-hose semua, clip hose apa semua yang ada. Okay, kita pasang balik semua hose yang ada di water pump. Dia ada water pump hose, lepas tu dia ada breeder hose, then okay, itu breeder hose. Okay, klik balik semua dia elok. Ah, bagi kemas balik semua. Okey, ngam. Okey. Okay, kita pasang balik semualah, kabel-kabel kelas semua pasang balik. Pasang balik reverse. Reverse. Okey, reverse. Reverse. Nampak satu skru pun tak hilang. Semua dia simpan balik. Nampak. Okay. So saat ni bila selesai pasang, sebab motor ni dia package dengan dyno, so cover kita tak pasang lagi lah kan. Lepas dyno pun kita pasang. Tapi tujuan video ni kita nak tunjuk pemasangan cam dan juga tensioner sahaja. Okay, InsyaAllah nanti ada masa kita buat video-video yang lain pula. Okay, thank you yang subscribe channel, thank you yang share, thank you yang update semua. Right. Okay, ngam. Kita cuba start tengok. Okay, bila pasang cam mesti boleh hidup. Kalau tak hidup, mana kata ada silap lah tu pasang. Okay. Okay, so motor semua dah siap. Kita ucap terima kasih ni Pak Leh. Terima kasih Pak Leh, tolong bagi tutorial. Okay. Come.